Salam sejahtera dan selamat berjumpa kembali. Cikgu ucapkan kepada murid-murid sekalian. Saya Cikgu Gan, guru yang mengajar matematik di Sekolah Menengah Kebangsaan Sri Bintang Selatan, Kuala Lumpur. Di sesuatu organisasi, terdapat seorang ketua atau wakil organisasi. Contohnya, di sekolah, pengetua mewakili guru-guru dan murid-murid. Di bilik darjah, ketua darjah mewakili murid-murid. Bagaimana pula dengan nombor-nombor? Aha, hari ini Cikgu Gan akan menyampaikan tiga konsep yang penting, iaitu mean, median dan mode. Dan mengetahui bagaimana mean, median dan mode boleh digunakan untuk mewakili sesuatu set data. Marilah murid-murid ikut penerangan cikgu untuk mengetahui lebih lanjut tentang perkara ini. Pastikan murid-murid bersedia dengan alat tulis, buku nota dan kalkulator. Matematik sering berkait rapat dengan data. Data ialah maklumat atau satu set nilai cerapan yang belum diproses. Ia mungkin merupakan keputusan ukuran saintifik atau hasil suatu kajian. Contohnya, umur setiap ahli dalam keluarga anda, ketinggian setiap ahli dalam keluarga anda, kehadiran murid ke kelas anda untuk tempoh seminggu. Contoh-contoh itu merupakan set data yang kecil dan mudah difahami. Data mungkin melibatkan cerapan yang besar seperti umur setiap warga negara Malaysia, bilangan murid di setiap sekolah di Malaysia, harga jualan setiap item di sebuah kedai, kelajuan kereta yang bergerak di jalan raya. Set data sebegini melibatkan cerapan yang banyak dengan nilai yang berbeza. Dengan sekadar melihat nilai cerapan yang banyak ini, kita tidak berupaya memperihal data tersebut. Sebaliknya, kita hanya mampu memberitahu bahawa set data tersebut melibatkan banyak nombor berbeza nilainya. Dalam keadaan sebegini, sukatan kecenderungan memusat dapat membantu kita memperihalkan maklumat keseluruhan set data tersebut dengan satu nilai purata. Tiga jenis sukatan kecenderungan memusat yang dimaksudkan ialah mean, median dan mode. Ia kedengaran amat istimewa dan berguna, betul? Jom, mari kita melihat ciri-ciri ketiga-tiga sukatan tersebut. Kita mulakan sesi pembelajaran dengan mean. Pernahkah murid-murid dengar perkataan purata? Jika ya, bagus sekali, kerana mean adalah purata. Mean dan purata merupakan dua perkataan berlainan yang mempunyai maksud yang sama, iaitu purata bagi nilai-nilai cerapan dalam satu set data. Mari kita melihat set data berikut. Buka tanda kurung dakap 4, 8, 5, 1 dan 2. Tutup tanda kurung dakap. Andaikan set data tersebut adalah bilangan biji oren dalam 5 bakul berlainan. Didapati kelima-lima bakul mempunyai bilangan biji oren yang berbeza. Bolehkah murid-murid bantu mengagihkan oren yang sama bilangan bijinya ke dalam setiap bakul? Berapakah biji oren dalam setiap bakul itu? Dan bagaimanakah nombor itu diperolehi? Sekarang, marilah kita cuba menyusun semula
supaya kenima-nima bakul tersebut mempunyai bilangan biji oren yang sama. Didapati setiap bakul akan diisi dengan 4 biji oren. Pada asalnya, bilangan biji oren dalam setiap bakul adalah berbeza. Dengan kaedah cuba jaya, kita dapat mengagihkan secara sama rata bilangan biji oren ke dalam 5 bakul itu. Dengan itu, secara purata setiap bakul ialah 4 biji oren. Nilai purata atau mean ialah satu nilai yang diperoleh daripada nilai cerapan yang berbagai kepada satu nilai yang sama dan konsisten. Secara aritmetik, kita akan menggunakan operasi tambah dan bahagi untuk mengagihkan oren secara sama rata ke setiap bakul. Kita perlu tambah ke semua birangan oren yang ada, iaitu 4 tambah 8, tambah 5, tambah 1, tambah 2 sama dengan 20. Seterusnya, kita membahagi sama rata oren ke dalam 5 bakul berlainan. 20 dibahagi 5 sama dengan 4. Kita hanya perlu 2 langkah untuk mendapat mean daripada nilai cerapan satu set data. Langkah pertama, tambah ke semua nilai cerapan. Dan langkah kedua, membahagikan hasil cerapan dari langkah pertama dengan bilangan cerapan. Secara ringkasnya, mean diperoleh dengan menjumlahkan semua data dan membahagikannya dengan bilangan data tersebut. Murid-murid, marilah kita gunakan prosedur yang sama untuk selesaikan soalan dalam paparan ini. Data di bawah menunjukkan berat dalam kilogram sekumpulan murid di sebuah sekolah. Buka tanda kurung dakap 30, 35, 40, 55, 80, 90, 90, 55, 67, 90, 33, 55. Tutup tanda kurung dakap. Tentukan mean. Mean ialah 60. Berjayakah murid-murid mendapat jawapan? Tahniah kepada yang berjaya. Kepada yang tidak, mari kita menentukan mean bersama-sama. Ingat lagi, murid-murid, apakah langkah pertama? Ya, langkah pertama, kita perlu menjumlahkan kesemua markah-markah. Murid-murid boleh melakukan operasi penambahan sama ada secara manual atau dengan menggunakan kalkulator. Hasil tambah ialah 720. Langkah kedua, kita bahagi 720 dengan bilangan markah yang dijumlahkan, iaitu 12. Hasilnya ialah 60. Itulah markah purata bagi subjek matematik bagi 12 murid tersebut. Setelah mempelajari sukatan kecenderungan memusat mean, sekarang kita akan teruskan dengan mengenali sukatan kecenderungan memusat yang kedua, iaitu median. Untuk menentukan median, kita perlu melakukan perkara berikut. Yang pertama, data perlu disusun mengikut tertib sama ada secara menaik atau menurun. Yang kedua, membahagi set data kepada dua bahagian, kiri dan kanan yang sama bilangan cerapannya. Dan yang ketiga, nilai yang berada di tengah-tengah data ialah median. 1/2 daripada set data terletak di sebelah kiri median adalah lebih kecil nilainya berbanding dengan 1/2 daripada set data yang terletak di sebelah kanan atau sebaliknya. Di paparan ini menunjukkan skor satu permainan sekumpulan murid.
Buka tanda kurung dakap. 30, 40, 80, 90, 55, 67, 33. Tutup tanda kurung dakap. Tentukan median. Langkah pertama, murid-murid perlu menyusun data mengikut tertib. Langkah kedua, murid-murid perlu pastikan bilangan data di sebelah kiri dan di sebelah kanan dibahagi sama rata. Dan akhirnya, median dapat ditentukan dengan merujuk kepada data yang terletak di tengah-tengah. Susunan tersebut iaitu 55. Seterusnya, marilah kita berbincang cara menentukan median bagi set data yang bilangan dia genap dan tidak mempunyai nilai tengah setelah set data disusun mengikut tertib dan dibahagi kepada dua bahagian yang sama bilangan cerapannya. Contohnya, buka tanda kurung dakap. 4, 2, 1, 3. Tutup tanda kurung dakap. Setelah set data disusun mengikut tertib, median terletak di antara nilai 2 dan 3. Dalam kes ini, kita perlu menentukan nilai min bagi 2 dan 3. Ya, min boleh ditentukan dengan membahagikan hasil tambah nilai 2 dan nilai 3 dengan 2. Dengan itu, median adalah 2.5. Walaupun 2.5 bukan merupakan cerapan set data tersebut, tetapi ia adalah nilai yang memisahkan set data kepada dua bahagian yang sama bilangan cerapannya. Ada kalanya median mudah ditentukan, tapi ada kala ia susah ditentukan. Ini adalah kerana jika set data tersebut adalah banyak, maka perlulah masa dan kerja yang lebih untuk menyusunnya mengikut tertib sebelum kita boleh menentukan nilai yang berada di tengah set data tersebut. Secara amnya, ingat, murid-murid, untuk menentukan median, kita perlu ikut langkah berikut. Yang pertama, susun nilai cerapan mengikut tertib sama ada secara menaik atau menurun. Yang kedua, nilai cerapan perlu dibahagi kepada dua bahagian yang sama. Dan yang ketiga, nilai cerapan yang berada di tengah atau pemisah dua bahagian cerapan merupakan median bagi cerapan itu. Jika terdapat dua cerapan sebagai pemisah dua bahagian, maka kita perlu menentukan nilai purata atau min dua cerapan tersebut. Nilai purata atau min yang diperolehi adalah median bagi set data tersebut. Baiklah, cikgu telah sediakan satu soalan untuk menguji kefahaman murid-murid. Yang pertama, tentukan median bagi buka tanda kurung dakap 3, 2, 3, 5, 7, 1, 9. Yang kedua, tentukan median bagi buka tanda kurung dakap 2, 3, 5, 18, 22, 11, 35, 40. Tutup tanda kurung dakap. Murid-murid cuba menjawab soalan ini dahulu. Cikgu akan berbincang jawapan dengan murid-murid selepas ini. Jawapan untuk soalan 1, median ialah 3. Bagus sekali bagi murid-murid yang mendapat jawapan betul. Kepada yang tidak dapat jawapan yang betul, mari kita cuba menjawab dengan mengikut arahan cikgu. Langkah pertama, susun data mengikut tertib. Buka tanda kurung dakap 1, 2, 3, 3, 5, 7, 9. Tutup tanda kurung dakap. Langkah kedua, bahagikan data kepada dua bahagian yang sama bilangan datanya. Data yang berada di tengah-tengah iaitu
3 ialah median. Tahniah cikgu ucapkan kepada semua murid. Jawapan untuk soalan yang kedua, median ialah 14.5. Syabas! Cikgu ucapkan kepada murid-murid yang mendapat jawapan betul. Kepada yang tidak, jangan putus asa. Mari cuba jawab dengan mengikut arahan cikgu. Langkah pertama, susun data mengikut tertib. Buka tanda kurung dakap. 2, 3, 5, 11, 18, 22, 35, 40. Tutup tanda kurung dakap. Langkah kedua, bahagikan data kepada dua bahagian, iaitu kiri dan kanan dengan bilangan data yang sama. 11 dan 18 adalah pemisah data kepada dua bahagian yang sama. Kita perlu mencari nilai purata atau minnya. 11 tambah 18, 29 dibahagi 2. Median diperolehi ialah 14.5. Cikgu pasti semua murid sudah berjaya mendapat jawapan yang betul. Tahniah kepada semua murid. Baiklah, setelah mengetahui mean dan median, marilah kita teruskan lagi dengan mengenali sukatan kecenderungan memusat yang ketiga, iaitu mood. Mood ialah nilai cerapan yang paling kerap berulang bagi sekumpulan set data. Set data dikatakan tiada mood apabila nilai kekerapan satu set data adalah sama. Lihat contoh-contoh di paparan ini. Buka tanda kurung dakap. 4, 5, 2, 8. Tutup tanda kurung dakap. Buka tanda kurung dakap. 24, 33, 62, 53, 48. Tutup tanda kurung dakap. Buka tanda kurung dakap. KOMPUTER. Tutup tanda kurung dakap. Set-set data ini tiada mood kerana tidak ada cerapan yang berulang. Kadang-kadang, data mungkin mempunyai lebih daripada satu mood apabila kekerapan tertingginya sama. Lihat dua contoh di paparan ini. Tentukan mood bagi yang pertama, buka tanda kurung dakap 143 43 53 39. Tutup tanda kurung dakap. Yang kedua, buka tanda kurung dakap BERTANGGUNGJAWAB. Tutup tanda kurung dakap. Soalan 1. Apabila data disusun semula, buka tanda kurung dakap 133 33 44 569. Tutup tanda kurung dakap. Didapati cerapan 3 ulang 4 kali, manakala cerapan 4 ulang 2 kali. Dengan itu, mood ialah 3. Soalan 2. Untuk memudahkan kerja, kita susun cerapan ikut huruf. Buka tanda kurung dakap AAA, GGG, BB, NN, ERU, TJW. Tutup tanda kurung dakap. Huruf A wujud 3 kali. Begitu juga dengan huruf G wujud 3 kali. Dengan itu, mood bagi set data itu ialah A dan G dengan kekerapan 3. Set data berkemungkinan mempunyai nilai pencelan, iaitu nilai cerapan yang menyimpang dari set data yang lain. Sila perhatikan paparan ini. Paparan ini menunjukkan data taburan hujan tahunan di sebuah stesen di Bandar Kajang. Di sini, boleh diperhatikan yang 430 adalah data pencelan kerana ia menyimpang jauh dari set data yang lain.
bagi tujuan mengetahui bagaimana nilai pencilan boleh mempengaruhi sukatan kecenderungan memusat, marilah kita menentukan mean, median dan mode dengan yang pertama, mengambil kira nilai pencilan dan yang kedua, mengabaikan nilai pencilan. Bagi menentukan mean dengan mengambil kira nilai pencilan, jumlah nilai cerapan iaitu 2,400 dibahagi dengan bilangan cerapan iaitu 12. Mean sama dengan 200. Bagi menentukan mean dengan mengabaikan nilai pencilan, jumlah nilai cerapan 1,970 dibahagi dengan bilangan cerapan iaitu 11. Mean sama dengan 179.1. Bagi menentukan median dengan mengambil kira nilai pencilan, langkah pertama, susun nilai cerapan secara menaik. Langkah yang kedua, tentukan nilai purata dua nilai di tengah-tengah data, iaitu 170 dan 182. Median sama dengan 176. Bagi menentukan median dengan mengabaikan nilai pencilan, nilai cerapan yang berada di tengah-tengah data ialah 170. Maka median sama dengan 170. Dari susunan nilai cerapan, boleh diperhatikan set data dengan mengambil kira nilai pencilan atau mengabaikan nilai pencilan. Cerapan 160 ulang dua kali. Maka mod adalah sama iaitu 160. Bagi set data tadi, median lebih sesuai digunakan untuk memperlihat set data secara keseluruhan iaitu taburan hujan tahunan di stesen Bandar Kajang ialah 176 mm kerana median lebih cenderung kepada nilai memusat. Mean tidak sesuai digunakan bagi memperihal set data tersebut kerana wujud nilai pencilan pada set data tersebut. Mean akan menjadi lebih kecil nilainya apabila wujud nilai pencilan yang menyimpang jauh kecil dari set data yang lain, dan mean akan menjadi lebih besar nilainya apabila wujud nilai pencilan yang menyimpang jauh besar dari set data yang lain. Walaupun mood tidak terganggu dengan kewujudan nilai pencilan, mood tidak sesuai digunakan. Cikgu gunakan satu contoh untuk menerangkan situasi ini. Andaikan kekerapan nilai cerapan 89 paling tinggi. Jika mood 89 dipilih, maka perihalan set data tersebut adalah tidak tepat. Kita sudah sampai ke penghujung sesi pembelajaran. Cikgu harap murid-murid telah memahami kandungan pembelajaran sebentar tadi dan berjaya menyelesaikan soalan yang dibincangkan. Sebelum cikgu mengundur diri, marilah kita imbas kembali kandungan yang telah kita belajar sebentar tadi. Kandungan pembelajaran kita hari ini ialah tiga sukatan kecenderungan memusat, iaitu mean, median dan mode. Mean ditentukan dengan menjumlahkan kesemua nilai cerapan dan jumlahnya dibahagi dengan bilangan cerapan. Mean adalah nilai purata data yang paling sesuai digunakan untuk mewakili set data apabila tidak ada nilai pencilan. Contohnya, kehadiran murid ke sekolah dalam suatu tempoh tertentu. Median ialah nilai berada di tengah-tengah data setelah data disusun mengikut tertib, iaitu menaik atau menurun. Median digunakan untuk mewakil set data apabila wujudnya nilai pencilan. Contohnya, ujian IQ
di kalangan sekumpulan murid. Mood ialah nilai kekerapan yang paling tinggi berulang bagi sekumpulan set data. Set data dikatakan tiada mood apabila nilai kekerapan satu set data adalah sama. Mood lebih sesuai digunakan pada set data yang bukan numerical. Contohnya, makanan kesukaan murid. Cikgu Gan berharap murid-murid dapat membuat lebih banyak latihan sama ada berpandukan buku teks ataupun mana-mana buku rujukan untuk memantapkan kemahiran diri bagi kandungan pembelajaran hari ini. Cikgu Gan ucapkan selamat maju jaya kepada semua murid sehingga kita berjumpa di lain masa. Sekian. Terima kasih.